Assalamualaikum. Korang yang tengah mencari chainsaw kecil nak buat jantah pokok. Okey, kita ada brand Hard. Yang ni chainsaw dia sangat ringan. Berat dia lebih kurang 3 kilo. Okey, untuk dekat sini korang tengok dia ada 2 nut. Ini sangat-sangat safety. Dia punya bar tak cepat longgar. Okey, buat korang yang berminat, korang boleh terus in dekat HQ One Machinery Seri Petaling. Nak tanya apa, korang komen. Assalamualaikum.